Datuk, hari ini telah timbul desa-desus bahawa 10 orang MP daripada Barisan Nasional telah menandatangani Statutory Declaration Akuan Bersumpah untuk menyokong Anwar Ibrahim untuk undi tak percaya pada Tan Sri Mulia Yassin. Manakala pula di Pejabat Ketua Pembangkang pula menafikan 10 ahli parlimen menyokong mereka. Apa pendapat Datuk berkenaan perkara ini? Seorang sokong, seorang kata tak terima sokongan. Kedua-dua kenyataan tu keluar daripada individu yang sama. Jadi seperti mana yang kita sudah pun memaklumkan semalam, saya dah jawab sebenarnya. Pertama, jangan anggap bahawa ini satu usaha untuk mengangkat Anwar menjadi Perdana Menteri. Memang benda tu insyaAllah tidak akan berlaku. Takkanlah kerajaan Tan Sri Muhyiddin yang ada 114 kerusi ketika kita angkat dia menjadi Perdana Menteri, kerajaan tu tak stabil, kerajaan tu goyang, akhirnya fokus kerajaan kepada pemerintahan jaga rakyat hilang. Takkan nak bagi pula kepada Anwar Ibrahim yang hanya dapat 113. Dan yang keduanya, saya nak beritahu apa yang penting sekarang ni ialah usaha untuk menurunkan kerajaan yang menipu rakyat ni daripada menjadi kerajaan yang memerintah. Terutamanya Tan Sri Muhyiddin dan juga Tengku Zafrul yang sepatutnya diamanahkan menjaga rakyat, tapi hari ini terdedah satu WhatsApp di antara Anwar Musa dengan Tengku Zafrul berhubung dengan satu projek yang mana projek ini akan diperolehi daripada diperolehi oleh sebuah syarikat, dan syarikat itu mengandungi beberapa anak syarikat yang menjadi shareholder, antaranya Taliworks yang dimiliki oleh ibu kepada Tengku Zafrul, salah seorang daripada board of director, dan satu lagi teladan yang dimiliki juga oleh anak kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Benda ni di screenshot oleh Tan Sri Anwar Musa, perbualan beliau dengan Tengku Zafrul, tapi tak tahu apa sebab kenapa dia forward kepada Taqiyuddin, menteri di Jabatan Perdana Menteri, dan menteri Jabatan Perdana Menteri pula memang Allah Ta'ala nak tunjukkan tuan-tuan terforward ke dalam grup dia. Maka bocorlah. Sebentar lagi saya akan keluarkan dalam Facebook saya perkara tersebut. Jadi inilah sebenarnya fokus mereka yang berada di tampuk kekuasaan hari ini. Mereka tak fikir tentang rakyat, hanya minta dua benda. Pertama, minta supaya KWSP mereka diluluskan pengeluaran dia maksimum RM10,000 secara one off. Dan yang kedua, mereka memohon supaya dalam keadaan terdesak hari ini, terkesan akibat daripada COVID-19, akibat daripada kegawatan ekonomi, mereka meminta supaya moratorium dipanjangkan lagi 6 bulan secara automatik kepada semua, bukan kepada pihak-pihak tertentu. Sebab ada di antara kita yang kehilangan kerja lebih setahun, baru dapat kerja. Mereka juga tidak layak untuk menikmati untuk mengeluarkan duit daripada KWSP dan moratorium. Ada mereka yang macam saya ni pun dah dekat 3 tahun tak bekerja, tuan-tuan, semenjak pemerintahan PH, ramai yang dibuang kerja termasuk pekerja-pekerja kontrak. Mereka ini juga tidak layak untuk memohon KWSP kerana mereka hanya mempertimbangkan manusia-manusia yang kehilangan pekerjaan selepas Mac 2020. Jadi sepatutnya menteri-menteri kita, Perdana Menteri kita fokus macam mana nak menyelesaikan masalah rakyat. Tapi nampak gayanya yang kenyang ialah menteri-menteri dan anak-anak menteri dan ibu kepada menteri kewangan. Ini
kalau nak tak puas hati, bolehlah saman Anwar Musa. Kenapa dia screenshot? Dan bolehlah saman Taqiyuddin. Kenapa dia cuai sangat sampai conversation ini keluar di dalam grup WhatsApp. Okey.